langsung ikut nonton. Nah, jadi di sini saya nak menunjukkan cara-cara sebelum kita nak keluar, apa yang kita perlu sediakan. Jadi kita perlu menyediakan sarung tangan dan penutup mulut lah. Jadi sebelum kita nak keluar tu, yang ini adalah Dettol bercampur dengan ni lah, sabun apa tu orang panggil, antiseptik ni lah. Dettol campur dengan antiseptik dan Clorox sedikit tau. Taruhlah dalam kata satu tudung botol kecil lah. Jadi kita boleh sembuh selepas kita dah pakai sarung tangan tu. Kita boleh sembuh macam ni lah, tak ada masalah. Jadi ini pun kita boleh sapu sekali, lepas tu baru kita senang nak masukkan sarung tangan yang kedua lah. Jadi tuan-tuan kena terus begini lah bila nak keluar, utamakan kebersihan, utamakan keselamatan diri lah. Jadi nak keluar tu kena ada persediaan lah untuk nak keluar. Jangan terus keluar je daripada rumah. Jadi bahayalah dalam keadaan macam ni, kita berhati-hati lah. Hand sanitizer pun jangan lupa. Pada sembuh tu tadi, sabun antiseptik tu saya letak campur Clorox sikit tu. Baru dia boleh okey. Dah siap sedia semua. Jadi kita dah sarung semua, sarung tangan semua dah siap sedia. Dah tak ada masalah, jadi kita boleh keluar lah pada rumah. Jadi sabun Dettol ni bercampur dengan antiseptik dengan Clorox sikit ni boleh sembuh di kaki. Jadi kanan kaki kita sembuh sebelum nak keluar dan nak balik. Lepas tu kita boleh buat cuci tangan sekali lah lepas pada kita dah balik pada beli barang semua tu. Jadi itu sajalah kongsian saya hari ni. Okay, terima kasih semua.